Ya, itu dia apek kecil. Apek kecil cuba menggayakan cik. Cik yang berkeberatan 180 gram. Di sana depan sekali, Khairul Hamzan. Khairul Hamzan bersama tekong apek kecil. Ya, beginilah cara-cara menjigging. Berteknik. Ha, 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 ha. Ha, ha. Ketuk, ketuk. Ha. Kalau ikan nampak pun, hui, geram rasanya. Lepas ni jik berjoget. Satu, dua, satu, dua, satu, dua, satu, dua. Itu ratio berapa tu? Ratio? 8. Ha? 8. 8. Oh, ikan besar. Ratio 8 ikan besar naik. Tunggu kejap lagi. Ratio kecil untuk ikan kecil. Kenal jaga tu. Jatuh boleh, jatuh boleh. Jatuh boleh. Angkatlah. Betul. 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 Betul.